Separuh Ramadan kita sudah lalui. Separuh Ramadan sudah kita lalui. Hai masa cepat berjalan dari hari ke hari. Masa cepat berjalan dari hari ke hari. Baca celak untuk kira setara mana dah ibadah. Baca pedang untuk kira setara mana dah ibadah. Hai kita cari pahala dari hidup jadi benar. Hai masa ni lah beri boleh beramah banyak-banyak. Masa ni lah beri boleh beramah banyak-banyak. Hai ho ha ho ha suka anak bini. Ho ha ho ha pakat suka anak bini. Hai jamu make sambil buat rapat tali silaturahim. Jamu make sambil rapat silaturahim. Hai masa suka suka juga tapi elok kembali re. Masa suka suka juga. Hai makan ni banyak lajuk jadi mutuh untuk hukum. Hai makan ni banyak lajuk jadi kalau ada mengenai lebih boleh kita pakat sedekah. Kalau ada mengenai boleh kita pakat sedekah. Ayah peti kuih muih boleh pagi goreng susu. Ayah peti kuih muih boleh pagi goreng susu. Hai kena pakat kuih sedekah tolong batu rengeh bebek. Kalau pakat kuih sedekah tolong batu. Kena bayar zakat teruk ikut rukuk Islam. Kena bayar zakat teruk kena ikut rukuk Islam. Mencari pahala biar boleh keberkatan. Mencari pahala biar boleh keberkatan. Hai di bulan yang mulia ada 1000 kebaikan. Hai di bulan ada 1000 kebaikan. Hai bukan cari kena nama tapi niat kena Allah. Bukan cari kena nama tapi niat kena Allah. Hidup jadi sempurna dunia akhirat jadi mudah. Hidup jadi sempurna dunia akhirat jadi mudah.